sejahtera para penjelajah kosmos. Selamat datang ke saluran cuaca angkasa lepas anda di mana kita melihat melangkaui langit biru untuk memahami kuasa gaib yang membentuk dunia kita. Matahari tidak akan tidur pada bulan November ini dan bumi akan merasai kemarahannya. Bersedialah untuk siri hentaman geomagnet yang akan menguji daya tahan teknologi dan juga tubuh kita. Ini bukan sekadar ramalan. Ini adalah amaran dari bintang terdekat kita. Secara keseluruhannya, November 2025 dijangka menjadi bulan yang sangat aktif. Kita akan menyaksikan beberapa tempoh tenang yang singkat. Tetapi ia hanyalah keheningan sebelum ribut. Aktiviti soria yang meningkat menjanjikan beberapa siri peristiwa geomagnet daripada gangguan kecil hinggalah kepada ribut G1 yang berpotensi mengganggu. Sebelum kita masuk ke kalendar, mari kita fahami apa yang kita hadapi. ribut magnet ataupun ribut geomagnet berlaku apabila bumi melintasi aliran zarah bertenaga tinggi yang dilepaskan dari matahari. Status ini dikenali sebagai lentingan jisim korona bergerak merentasi angkasa dan apabila ia menghentam medan magnet planet kita, ia menyebabkannya bergegar. Kekuatan ribut ini diukur menggunakan indeks KP dari sifar tenang hingga 9 ribut ekstrem. Skala G dari G1 lemah hingga G5 ekstrem mengkategorikan potensi impak sebenar ribut ini. Sekarang, mari kita lihat kalendar bahaya untuk November 2025. Bulan ini bermula dengan agak tenang dari 1 hingga 6 November medan magnet bumi dijangka berada dalam keadaan tenang. Anggaplah ini sebagai peluang untuk menarik nafas dan membuat persediaan. Namun, ketenangan ini tidak bertahan lama. Sekitar 7 dan 8 November, kita menjangkakan gangguan pertama. Ini adalah ribut lemah dengan indeks KP mungkin mencecah 4. Anda mungkin berasa sedikit lesu atau sakit kepala ringan. Kemudian Padaan... buat iba betul, dayu tubuli bam. Kemudian dari 10 hingga 18 November, matahari benar-benar menunjukkan kuasanya. Tempoh ini terutamanya dari 12 hingga 18 November diramalkan akan mengalami ribut yang kuat kita menjangkakan beberapa hari di mana indeks KP boleh melonjak melepasi 5 memasuki kategori reboot geomagnet G1. Ini adalah tempoh berjaga-jaga yang tinggi. Selepas itu, keadaan akan reda sedikit. Namun, pada sekitar 21 dan 22 November, satu lagi gelombang aktiviti sederhana dijangka cukup untuk mengingatkan kita bahawa Matahari masih aktif dan sekarang untuk acara utama bulan ini, kemuncak aktiviti solar untuk November dijangka melanda pada 25 dan 26 November. Ramalan menunjukkan ribut magnet tahap J1 yang berterusan dengan indeks KP mencapai 5 hingga 6. Ini adalah peristiwa yang paling ketara pada bulan ini. Aliran zarah suria akan menghentam magnetosfera kita dengan kuat. Kesan daripada ribut ini akan menjadi yang paling ketara dan kita akan membincangkannya dengan lebih terperinci sebentar lagi. Menjelang akhir bulan, dari 28 hingga 30 November, akan ada satu lagi tempoh aktiviti yang meningkat seolah-olah satu gegaran susulan terakhir sebelum bulan berakhir. Jadi, apakah maksud semua ini untuk kita di bumi? Bagi mereka yang sensitif terhadap perubahan geomagnet, kesan dirasai secara fizikal. Semasa ribut sederhana, sekitar indeks KP4 tidak mungkin mengalami sakit kepala, kesukaan tidur atau rasa gelisah. Semasa ribut C1 yang lebih kuat seperti yang dijangkakan pada pertengahan dan akhir bulan, simptom ini boleh menjadi lebih teruk. Ini termasuklah peningkatan tekanan darah, pening dan keletihan yang melampau. Teknologi kita juga terdedah. Isyarat GPS boleh terganggu menyebabkan ralat navigasi. Komunikasi radio frekuensi tinggi mungkin terjejas. Kan? Ribut yang kuat boleh menyebabkan voltan yang tidak stabil dalam grid kuasa yang berpotensi membawa kepada gangguan bekalan elektrik di kawasan yang terdedah. Dengan amaran ini, apakah yang boleh kita lakukan? Teknik. Tetapi bersedialah. Berikut adalah beberapa langkah praktikal untuk mengurangkan risiko. Pertama, untuk kesihatan anda. Kekal terhidrasi. Minum lebih banyak air daripada biasa. Elakkan aktiviti fizikal yang berat semasa hari-hari ribut yang paling kuat, terutamanya pada 25 dan 26 November. Jika anda mempunyai ubat untuk tekanan darah atau sakit kepala, pastikan ia mudah diakses. Kurangkan pengambilan kafein dan alkohol kerana ia boleh memburukkan lagi dehidrasi dan mengganggu tidur kedua untuk perlindungan umum jika anda merancang perjalanan jauh yang bergantung pada GPS semak ramalan cuaca angkasa lepas sebelum memulakan perjalanan muat turun peta luar talian sebagai sandaran charge sepenuhnya peranti elektronik anda dan sediakan bank kuasa sekiranya berlaku gangguan elektrik jika anda menggunakan peralatan elektronik yang sensitif pertimbangkan untuk mencabutnya semasa kemuncak ribut untuk melindunginya daripada lonjakan kuasa adalah penting untuk diingat bahawa ramalan cuaca angkasa lepas seperti ramalan cuaca di bumi boleh berubah. Ramalan jangka panjang ini adalah berdasarkan data semasa tetapi letusan suria yang tidak dijangka boleh mengubah keadaan dengan cepat. Oleh itu, adalah bijak untuk sentiasa mendapatkan maklumat terkini apabila tarikh-tarikh berbahaya semakin hampir. Terima kasih kerana menyertai kami hari ini. Sentiasa berwaspada, sentiasa bersedia. Tenggat saluran kami untuk mendapatkan kemas kini terkini tentang cuaca angkasa dan ramalan ribut magnet diri anda dan ingatlah untuk sentiasa memandang ke langit